Ебать, ёб... Блять! Oh, geng. Amat-amat itu nak kalau ni. Woi,
Chumboy. Berak ukre. Nur kenal ni yo. Gereng bukan. Ku masih anu dedungan deh ya. Hah? Sampah lah ini. Yo yo yo. Bye. Yo. Yo. Boy, bye ni dah nak ke bye ni bye ni. Ya, nan nan. Monster hampala. Matai nana di. Kita ambil yang satunya dulu. Pala bro. What? Masak lo sangkalah. Mantap sedotannya.